Assalamualaikum kawan-kawan. Welcome back to Vivi and Nia Channel. Hari ini Vivi and Nia nak berterima kasih kepada Papa dan Kut. Sebab Papa dengan Kut belikan kita orang durian di 24. So, Nia akan keluarkan satu durian di 24. Macam apa dah? Dari sini ada, ini pun ada. Hei, banyaknya kawan-kawan. Ni macam bentuk love lah kawan-kawan. Ni besar kawan-kawan. Inilah durian di 24. Okey dah. Sebelum tu, jom kita tengok video ku beli durian dekat Taman Warisan. Bahaya ni. So korang boleh jangan tajam, ibu tajam. Bapa bawa kawan-kawan tajam ni. Hati-hati ni. A few moments later. Ini durian. Masih korang macam nak adik. Nah. Tolong. Okey, tolong. Satu petua nak share dengan kawan-kawan. Kalau kawan-kawan nak hilangkan bau durian dalam kereta, kawan-kawan boleh letakkan tangkai durian ini kat tempat keluar aircon kereta. InsyaAllah kereta kawan-kawan tak ada bau durian. Nia pula. Okey. Ha, Nia pun ada satu petua nak share dengan kawan-kawan. Biasanya lepas makan durian, badan kita akan jadi panas dan susah nak tidur. Nia nak share satu petua nak bagi sejuk. Nia, kawan-kawan perlu letak air dekat sini. Dekat kulit durian. Okey, Nia akan letak. So, Nia nak minum. Okey. Sedapnya. Insya Allah nanti badan kawan-kawan akan sejuk. Nanti bolehlah tidur malam. Nak. Okay, anak. Kita orang nak sambung makan durian ni. Tapi sebelum tu, kalau kawan-kawan suka sangat video ni, jangan lupa tekan butang subscribe, like, comment, and share.